tahu. Guys, kita dah sampai. Okay guys, kita dah sampai. Minum, minum. Hi guys. Kita minum, minum pagi. Sampai. Aini. Hah? Kedai asing. Guys, saya dah sampai. Putih om Rudi guys. Mi goreng basah. Nasi goreng guys. Laksa guys. Ini orang punya guys. Kita guys, lagi nikmat guys. Cantik main lah. Jadi boleh kurau. Buat apa cawan? Kau buka main. Guys, kita baju rom imat guys. Guys, kita balik guys. Nak balik. Guys, kita balik guys.